Presiden baharu Amerika Syarikat Joe Biden dijangka umum barisan pertama lantikan kabinetnya pada Selasa. Pentadbiran Biden juga bercadang mengecilkan majlis pelantikan rasmi susulan pandemik coronavirus. Warga Amerika Syarikat pertama dijangka menerima vaksin seawal 11 Disember depan. Ketua Program Vaksin Amerika memaklumkan vaksin akan dihantar ke pusat imunisasi dalam tempoh 24 jam selepas ia diluluskan. Presiden Donald Trump ulangi pendirian supaya Amerika Syarikat menarik diri daripada perjanjian iklim Paris. Trump bertegas perjanjian itu tidak memanfaatkan Amerika. Ikuti Awani 745 dan astroawani.com untuk laporan penuh.